Dengan leaky gut is the same. Sebab bila you have leaky gut, you tak tolerate dengan histamin. Sebab histamin dia masuk dalam badan. Sebab tu, histamin masuk daripada usus, masuk dalam darah kan. So, in the first place, you nak prevent histamin tu banyak dalam usus. Kena ada DAO, diamine oxidase. Nak ada DAO, ambil minyak zaitun, minyak kapal dara, dia akan pulih. Even probiotics akan pulihkan DAO. Itu faktor fokus dia. Bukan fokus dia elakkan makanan histamin. That is my point. Dia punya approach, dia suruh orang elakkan makanan histamin. Habis lalas, orang tu jadi malnourished. That's what happened pada followers dia. Itu cerita dia. So, followers tu kena faham. Isu dia ialah benda yang kau cakap sebenarnya leaky gut, bukan histamine intolerance. Lepas tu saya tunjuk benda ni. So, correct your leaky gut. Betul. So, dia tak sepatutnya cakap orang jangan makan budu. Cuma dia cakap, kalau dia makan budu, dia rasa gatal, jangan makan dulu. Makan benda lain dulu. Ambil kombucha ke, kan? Teh kombucha ke, ambil lactogut ke. Apa-apalah produk-produk yang probiotik kat pasaran ni boleh makan. Betul je. Lepas tu ambil banyak prebiotics. Correct your usus. Bukan elakkan. Okay, once you dah betul, okay, baru you boleh ambil makanan yang tinggi histamin tadi. Itu konsep dia. Nampak? Nampak? Histamine intolerance and low DAO. So, all this problem yang ditunjukkan sebelum tadi adalah kerana low DAO. Ini yang tak pernah di-highlight. Ini yang sebenarnya kita kena faham. So, kalau kita nak pulihkan usus, make sure DAO kita naik. Banyakkan makan minyak zaitun. That is where the power of minyak zaitun. Banyakkan minyak zaitun. Makan minyak zaitun. Minyak